berada di Kuala Pilah. Okey, nak balik ke Nilai. Aku akan ikut jalan lama. Kuala Pilah sangat menarik guys, sangat menarik Kalau tengok dia ada satu macam Kuala Pilah ni macam duduk dekat satu lembah. So dia ada satu, dia Kuala Pilah ni terkenal dengan tanaman jagung, pisang. So dia ada satu macam gunung ke bukit di sebelah dia tu kan. So bila dia ada gunung yang tinggi sikit dekat Kuala Pilah ni, dia nampak jadi sejuk sejuk. Dan nampak dia punya sejuk dia tu, orang duk tanam macam-macam kan. Nampak juga orang tanam buah zaitun tak silap. Walaupun buah zaitun atau buah anggur tak silap dia buat satu rumah untuk tanam anggur sini. So dekat sini cuaca sangat cantik kan. Agak jam sikit cuti sekolah banyak kereta. Dan tadi sebelum aku sampai Kuala Pilah, aku ada pergi apa nama tempat tu, Pasar Malam ni dia buka awal lah kan. Dan aku try cari makanan yang aku suka kan. Tengok ada apam balik. So aku nampak lah, aku pergi masuk dekat Pasar Malam tu. Lepas tu tak ada apa, aku patah balik. Aku nak balik daripada tu, aku singgah dulu lah kan. Selalu kita akan masuk Pasar Malam kan, kita masuk, kita nak beli apa, kita jalan sampai ujung, betul last sekali kita patah balik baru kita beli kan. Macam tu lah. Aku patah balik, aku pergi dekat kedai apam balik tu, aku beli kan. Tanya lah, dia tak tahu tak. Saya nak, dekat situ tulis apa tau, jagung, coklat, apa lagi coklat biasa macam tu lah. So aku nampak lah jagung, okey lah, jagung lah kan. Selama aku beli apam balik ni kan, selama aku beli apam balik daripada kecil kan, aku tahu apam balik biasa lah kan. Biasa tapi dalam ni dia apa, kacang, jagung sikit kan, gula sikit kan. Okay fine. Lepas tu kat situ dalam dia punya list apam balik dia yang digantung depan kedai dia, beritahu lah okay, ada dia tulis lah biasa, coklat, lepas tu jagung kan. Lepas tu apa, coklat tu macam rice, coklat rice lah. Okay. Dan aku boleh lah, aku tak lah kakak tu, kak saya nak jagung kan. Okay. Lepas tu aku macam furious sikit, aku macam muskil. Dia pun sebab apa, dia dah buat banyak apam balik tau. Itu yang aku tak suka orang yang buat apam balik ni. Dia tak tahu ke, jangan buat apam balik tu banyak-banyak, biarlah orang tunggu buat. Itulah yang sedap. Orang suka panas-panas kan. Janganlah kau bungkus, betul kau letak atas kau punya meja kau, and then kau harap orang beli punya apam balik banyak-banyak tu kan. Aku tak tahu, aku pun tak faham kenapa dia buat macam strategi macam tu. Sebab apa, dia takut benda apam balik dia tak habis kot kan. Dia kena lah set satu time kan. Okay, dalam masa pukul berapa, kalau dia tak mau rugi kan, contoh dah pukul 6 lebih kan, kalau dia ambil strategi yang dia tak buat apam balik tu kan, dia just tunggu orang order, just standby lah dalam 2-3 bungkus je lah kalau dia nak kan. Kalau orang dah start beli, baru top up lagi kan. Ini dalam 10 bungkus ada dekat atas dia punya meja tu. Macam dia nak buat apa banyak-banyak, ada kau beli kan. Tak apalah, aku pergi approach, and then aku beritahu lah kakak saya nak jagung, apam balik jagung. Itu aku muskil lah, kenapa jagung mana tulis. Kau tengok tu, ada panda. Ada panda sini. Okay, by the way iklan sikit. Dekat Kuala Pilah ni dia ada satu dia dekat kawasan ni, kawasan itik salai tau. Korang tengok itik salai banyak RM25 seekor. Sini memang viral itik salai itik salai seekor RM23. Tengok berasap-asap dapur dia tau, berasap-asap dapur dia. So kat sini memang jual itik bakar, itik salai kiri kanan, jual itik salai. Memang viral kat sini.
Kuala Pilah. Hanya dekat Kuala Pilah ada itik salai. Okey, dia dah lepas kawasan jual itik salai. Kuala Pilah ya guys. Kalau korang nak Kuala Pilah je jalan lama, singgah lah beli itik salai. Aku tak pernah beli sebab dia mahal, RM23 seekor kan. Aku nak makan macam mana kan? Aku seorang, apa aku nak makan kan? Family pun takut tak habis juga kan? So kalau ada ramai-ramai nak pergi piknik ke, nak pergi air terjun ke, beli lah itik salai ni buat pergi air terjun kan. Okey, dekat Kuala Pilah ni pun, kalau hampa tengok dekat sebelah kanan ni, sebelah kanan ni, dia ada sawah padi. Dia tanam padi. Dia tanam padi guys. Dia tanam padi kan. Dia tanam padi. Tak nampak. Ni padi tu. Sorry lah tak nampak kan. Padi. Dia tanam padi. Okey. Ni Kuala Pilah guys. Kuala Pilah kan. So okay, aku sambung lah sikit kan. Cerita aku pasal apam balik ni. So apam balik aku ni, aku tanyalah kakak tu balik kan. Bila aku dah order jagung, dia dah start buat baru. Dia macam dia mula-mula dia bila aku order benda lain, benda yang special, dia mesti tarik muka sikit kan. Kan. Sebab dia buat banyak, tiba-tiba dia kena buat lagi kan. Suka hati aku lah. Aku nak makan, aku bayar kan. Aku nak jagung, aku nak apa balik jagung. Lepas tu aku tanyalah adik yang anak kakak tu lah, dia buat ni apa balik jagung macam mana? Jagung saja ke? Ya jagung saja. Ya ke? Jagung saja ke? Saya kalau boleh saya nak biasa tapi ekstra jagung kak. Saya nak ekstra jagung. Sekejap sekejap betul tak apa benda ada kakak tokek tu dia dapat call kan. Dia kata cakap dengan handphone. Lepas tu yang anak dia duk buat. Aku ingat dia akan buat biasanya kan. Biasa campur lah jagung lebih kan. Tak kacang, tak gula, tak kacang kan. Lepas tu baru last kali letak jagung kan. Okay fine. Tunggu nampak budak ni macam letak jagung saja tau. Aku pun okey tak apa jagung ni tak apa. Aku tanya lah, maybe dia letak kemudian kot, cara dia lain kot. Tak apa, yang ni kita masih lagi ada kawasan itik salai guys. Kita ada iklan sikit itik salai, iklan itik salai guys. Iklan itik salai depan ni gerai itik salai korang tengok. Ni itik salai ni yang berasap-rasap ni itik salai. Dia dalam RM23 seekor, RM25 seekor. Saya pun tak tahu kedai mana yang sedap, tak pernah beli. Ini pun ada satu belah kiri ni. Kan ada kakak ni beli pula. Okey. Kemudian aku tanyalah kenapa. Okey, aku tanyalah kak, saya nak yang biasa dan dia jagung lebih kak. Jagung lebih. Oh okey, sekejap Kak tu cakap phone. Bila kak tu cakap phone, tiba-tiba dia datang, dia tak cakap dengan aku pun. Betul dia tanya dengan husband dia. Husband dia buat apam balik yang kecil tu, yang nipis tu. Husband dia buat apam balik nipis. Elah kau ni jalan lari lah. Okey, dia buat apa nipis. Betul dia tanya husband dia. Aku nampak lah kan, dia duduk tanya bisik-bisik kat husband dia. Bang, dia nak jagung dengan jagung lebih. Biasa tapi jagung lebih. Betul? Aku tak tahu apa dia cakap dengan husband dia. Husband tak tahu apa husband dia cakap dengan dia. So aku pun okey lah, tunggu tak apa lah. Bila dah nak siap, adik bila apam balik tu nak siap kan, adik tu macam selalu orang akan tutup kan apam balik tu kan. Akan korek-korek apam balik tu dan tutup kan. Macam ni confirm dia buat jagungnya. Confirm aku nak minta yang biasa campur jagung lebih kan. Confirm jagungnya je. And then aku beritahu lah, kak, yang jagung ekstra akak tak boleh buat ke kak? Lepas tu dia macam kalau adik nak, akak ambil yang ada akak dah buat ni, akak buka balik dik. Lah ya ke kak? Kenapa akak tak beritahu saya kan? Aku cakap dengan dia, kenapa akak tak beritahu saya? Akak tadi saya tanya, kenapa akak tak beritahu saya? Kepatutnya saya tanya, boleh ke akak buat? Kalau akak tak boleh buat, akak cakap dengan saya. Akak diam je kak. Tak boleh. Dia kata cakap tak boleh, dia macam diam. Dia tak boleh terkelu, dia cakap. Dia tak boleh cakap apa, terkelu. Kan? Salah dia kan?
Aku nak jawapan kan, dia tak bagi tahu jawapan. Dan benda tu dah siap, aku cakap jagung je. Saya nak jagung ekstra dengan biasa, tapi jagung ekstra. Sebab selalunya kalau kau orang pergi beli apam balik, dia akan ada satu dia akan tulis apam balik special kan. Lepas tu dia tulis apam balik special. Dia tulis sebelah dia jagung, coklat. Betul tak? Maknanya bila special, dia akan tambah jagung, dia akan tambah coklat, dia akan tambah kacang. Betul tak? Itu special. So bila dalam yang dekat depan kedai dia tulis apa tau? Dia tulis apam balik, jagung, coklat, kacang. Okey lah. Tapi selalunya kalau kita beli, dia akan benda tu maksud dia ekstra lah. Bukan kita nak ada ke apam balik kacang aja. Logik tak logik bro? Kacang saja. Pelik tak? So pelik. So aku pun tak faham akak ni tu. Aku belah aku macam apa-apa je lah kak, aku makan je lah. Aku pun malas nak argue kan. Tapi sebenarnya apam balik dia sedap. Bila aku tengok dia pakai kacang dia, sebenarnya aku geram kat kacang dia tu. Dia tak letak kacang pula kan. Dia letak jagung saja. Itulah kisahnya aku punya apam balik kan. Kelakar lah aku tengok hari ni. Tak sangka pula ada orang peniaga jenis macam ni. So korang kalau nak beli apam balik, make sure kacang dia, jangan kacang dia hitam tau. Kacang dia nampak macam cantik tau. Macam mana kata kacang cantik lah? Tips nak beli apam balik lah, aku beritahu korang. Satu, tengok dia punya tepung dia kan, apam balik tu. Kalau kuning sangat, tak sedap lah tu. Dia warna dia macam warna light yellow lah. Light yellow. Okay, bila dia masak tu nampak light yellow kan. Dah cantik tu. Kemudian biasalah gula kan. Kemudian dia punya jagung banyak. Kalau kau tengok dia bakar kan, bakar apam balik tu nampak jagung banyak. Alamak, terbaik tu baik kan. Kemudian dia apa, dia punya kacang dia. Kacang dia sebenarnya kalau kau orang pergi sesetengah orang buat apam balik, kacang dia kantoi. Sebab apa kacang dia kantoi? Dia pakai kacang lama bro. Dia pakai kacang lama. Kalau kacang yang baik kan, dia sangai, orang panggil sangai. Dia macam dia blend. Dia sebelum dia blend kacang tu, dia goreng dulu kacang tu tau. Dia goreng kacang tu bagi masak, baru dia hancurkan kacang tu. Itu sedap. Kacang dia satu, dia tak mentah, dan dia masak tau. Korang ambil yang kau pilih apam balik yang macam tu kan. So yang tadi tu aku beli okey, dia punya kacang okey, gula okey, dia punya apam balik. Cuma dia punya spoiler, dia tak tahu nak meniaga. Dia tak tahu apa yang orang suka sebenarnya. Mana ada orang nak apam balik jagung je. Orang nak apam balik ekstra jagung, apam balik ekstra coklat, apam balik ekstra kacang. Itu baru betul. Mana ada orang buat apam balik jagung saja. Mana dia punya kacang dia bukan apam balik, itu doriyaki brother kan. Itulah dia aku punya ketidakpuashatian pada orang berniaga apam balik. Sorry kan. So kalau ada korang ada apa-apa komen, korang komen lah kat bawah kan. Kalau korang rasa nak share apa pendapat korang tentang apam balik ni, boleh share, sharekan cerita kat korang kan. Okay, apa-apa hal. Thank you. Dan subscribe guys, subscribe. Ini aku dah sampai ke Ulu Bendul. Korang pernah pergi Ulu Bendul tak? Ni belah kiri ni Ulu Bendul. Belah kiri ni Ulu Bendul matahari kuat sangat ni. Belah kiri ni Ulu Bendul. Ulu Bendul, air terjun Ulu Bendul. Air terjun Ulu Bendul. Ni pun tempat aku tak pernah pergi lagi. Tempat ni pun aku tak pernah pergi lagi, Ulu Bendul ni. Nampak besar lah, nampak macam besar, nampak macam menarik. Tempat dia bersih, nampak macam bersih. Tapi aku tak tahu macam mana dia punya air terjun dia, sesuai untuk budak-budak ke ataupun terlalu ekstrim ke kan. Okay guys, kita jumpa lagi. Aku akan buat time lapse lah sampai rumah aku. Thank you guys.